Dah rekam kan? Okay. Sekarang ni, apa yang berlaku ni, kita dah cabut gun. Ni adalah 7.5 kW AC charger. Okay, so apa berlaku dekat situ, warna dia biru. Bermakna charger dalam keadaan standby. So, kita plug in kat kereta. So, tadi kan kita ada dua port kan. Kita guna AC saja, maknanya type 2. Ni charger jenis type 2. Okay, bila kita plug in, nampak tak kat situ dia akan jadi kuning. Dia tak berkelip, dia kuning. Okay, kalau hijau maknanya dia dah start charging. Kita nampak ni? Dekat sini. Nampak? 80%. 80%. Charging power adalah 6.1 kW. Remaining 1 hour 49 minutes. Nampak? 6.2 kW. Total dia adalah 7.5 kW. So sekarang ni dia tengah terima 6.2 kW. So sekejap lagi apabila bateri dah mula panas, apakah berlaku fan akan jalan sendiri untuk cool down OBC, onboard charger. Kalau kita guna DC lagi cepat fan akan jalan. Sebab dia cepat panas. Sebab charging DC adalah yang paling panas pada bateri dan juga pada onboard charger OBC. Asal nampak, kita boleh tahu berapa kilowatt yang tengah charging sekarang ni. Sekarang dia tengah macam remaining lah. Nak full. Dengan remaining nak full. Ah, remaining dah full. Tapi ni kita tak charge sampai full lah. Ah, sebab biasa owner dia akan buat macam ni, dia tak pasang charger kat bengkel dia, kat rumah dia. Dia pasang kat bengkel. So pagi-pagi dia sampai bengkel dia akan charge kat bengkel dia. Dia akan charge sampai berapa banyak dia nak charge, dia cabut. Okey, boleh tanya owner sendiri. Owner boleh kata tak sampai 10 kali pun sejak beli kereta ni charge dekat luar. Sebab dia jarang guna charge dekat luar. Biasa dia charge penuh kat dekat workshop ataupun kat rumah kita ambil eh. Dia charge penuh dia boleh jalan je. Kereta ni boleh jalan jauh, tak ada masalah. So nampak? Dia tengah max charging 6.2 kW. So bateri 81%. Kalau tadi bateri bawah 80%, mungkin dia akan lagi laju. Mungkin dia akan bagi full charge 7.5 ataupun 7 kW. Kenapa tu dia akan slow down? Ya, dia akan slow sebab dah atas 80 dia akan slow down. Ini dah kira slow charging tapi dia akan slowkan lagi. So kalau macam ni, bayangkan 80 ke 100%, 1 jam 46 minit sebab bila hampir penuh. So bayangkan dia boleh kosong. Orang tak dapat 20%. Mungkin pun 6 jam semalaman. Sebab tu charger ni, charger AC ni banyak dia akan pasang kat rumah. Kat rumah kita tak boleh pasang charger DC. Kerana nak pasang charger DC, kita kena tarik satu supply feeder pillar baru, kena tarik satu extension board baru, DB baru, semua kena buat lain. Macam yang ni 3-phase, kedai dah 3-phase, so tak perlu letak DB. Kalau kat rumah dia akan letak satu DB kecil, sub DB, baru turun ke charger. Dan ni tak perlu, kalau charger yang macam ni tak perlukan ST punya approval. Sebab ni adalah dikira sebagai home appliance. Yang macam emergency tu just plug je. Okay, yang ni 7.5 kW. Yang emergency tu mungkin 2 kW, 1.5 kW atau 2 kW. Itu untuk kegunaan emergency sahaja. So dia tak ada jumper cable. Lagi satu, kereta EV tak boleh jumper kereta biasa atau tak boleh jumper kereta lain. Kerana kebanyakan EV sudah tidak menggunakan bateri lead acid, tapi menggunakan bateri lithium ion. Maksudnya bateri 12 volt dia adalah bateri lithium ion. So dia bukan dikira, kita bukan akan tengok CCA. Sebab CCA tak penting bagi kereta ni. Yang penting adalah amp hours dan capacity bateri. Sebab dia nak onkan relay, dia nak onkan sistem. Banyak kes kereta ni, banyak bateri original dia, banyak kes tak tahan sebab banyak owner akan parking kereta duduk aircon. Okay, so DC-DC charger, onboard charger tu tak bagi 100% charging current dekat bateri sebab kereta kan bukan fully running kan. So dia akan bagi half current, so bateri tu di charge pada kadar separuh. Umpama kita makan nasi separuh. Bila kita jalan dia akan full charge, maknanya kita makan banyak lah orang kata. Tu beza dia lah kalau berbanding dengan lain. So anda akan nampak lah charging capacity. Cuma mungkin kereta tak cukup panas sebab tu fan tak jalan lagi. Kalau biasa DC charging kita plug in tak sampai 10 minit, boom, kita dengar fan dengar. So macam mana anda rasa lepas duduk dalam kereta EV? Beza tak dengan kereta biasa? Sangat beza kan? Sangat berbeza. Dia sangat senyap, sangat sunyi. Sebab tu saya kata owner kereta EV lah, tanya owner dia sendiri eh. Owner ni yang upgrade sound system. Kalau dengar tadi dia memang dah pakai subwoofer kat bawah seat dah. Kenapa? Sebab kereta ni dah senyap. Dia sangat senyap, sangat sunyi. Siapa yang bawa lift pun tahu dah hari tu. Yang saya cerita dalam kelas kan, saya kata
salah satu kawan kami, dia nak upgrade sound system. Inilah dia orang ni. Anda hari ni merasa kereta yang dah upgrade sound system, dah upgrade chassis bar. Nah, itu adalah owner kedua yang tak berapa nak ada kaitan. Tak boleh cabut. Okey. Satu lagi ya. Kita tak boleh main cabut saja. Nampak? So, apabila kita charge, andai katalah ada orang nak pedajai kita, nak cabut saja, tak boleh. Okey, betul. Dia ada lock. So, kena lock unlock kereta baru boleh cabut. Okey. Contoh. Kursi dengan owner. Soalan. Soalan cikgu. Apa? Anda kata kalau kita tak unlock charger port tu, apa akan jadi risiko dia? Tak boleh cabut lah. Tak boleh cabut. Kerosakan apa yang akan berlaku kalau kita paksa? Kalau dia? Kita paksa rentak charger port boleh patah. Lock charger port boleh patah. Okey. Bagus juga soalan dia. Ada kes. Ada pernah jadi kes bila owner lock unlock, masih lagi charger port tu lock dia tak release. Sebab itulah gunanya kabel tadi. Kabel depan tadi. So bila kita tarik tu, maknanya kita boleh cabut charger. Boleh tarik. Kena tarik tu. Maksudnya setiap kali charge kena buka bonet. Tak. Ini emergency. Cuba tarik. Dah. Nampak? Betul. The lock kat mana atas ni? Ya, lock dia pada atas ni. Tempat. Tak. Yang ni bukan. Ada setengah kereta guna tepi, tapi ini guna atas. Okey, tadi kan saya tarik penutup tu kan? Kita tarik tu kan? Okey, dia lock kat atas ni. So, kalau kita tarik macam mana pun, andai kata sebab pernah jadi kes, lock ni sangkut. Lock ni elektronik, pakai kabel. Tapi mungkin mekanikal dalam dia rosak. So, kita tarik guna ni. Okey, bukan kereta ni saja. Kereta Continental, semua kereta Continental memang ada kabel ni. Untuk tempat charging atau tempat isi minyak, memang ada. Safety. Okay, so kita try lagi sekali ya. Masuk. Okay, cuba perhatikan yang situ je. Okay, ada setengah kereta, lampu dia kat sini kat BMW. Biru. So, dan charger setengah standby. Okay, tak, kita buat macam ni lah. Off charger dulu. Okay, off. Setdown charger, on charger. Dia tengah boot. Okay, dia tengah boot. Lepas-lepas saat dia dah okey, sepatutnya ni kena tap lah, kena tap card ke apa, tapi kami dah disable sistem, nampak? Bila dia dah berkelip, maknanya standby. Lampu biru saja maknanya dia boot. Maknanya charger tengah on. Kita dah check supply daripada main apa semua. So, okay, kita plug in. Berarti kat sana. Dia akan jadi kuning. So, kuning. So, maknanya sekarang ni, okay, apa yang berlaku masa dia kuning? Okay, apa yang berlaku? Charger dengan kereta tengah bercakap. Dengan handshake. Kat sini lah, kat sini lah dia punya prosedur handshake. Apa maksud handshake? Bagi salam dulu. Salam bang. Okay, maknanya charger dah terima. Kata okey, kita kenal orang ni. Boleh charge. Dia dah bagi salam. Lepas tu baru dia akan kata okey charge. Hijau. Okey, apa fungsi dua wire yang kecil tu dekat sana? Pasal tak dekat charger pula ada dua wire kecil. Itu adalah komunikasi antara kereta dan charger. Untuk beritahu charger berapa kilowatt yang dia nak terima. Sebab charger ni takkan bagi direct penuh. Takkan dia bagi direct 100% charging capacity sebab dia takut bateri boleh mentok ke apa-apa sistem boleh terbakar. So pasti. Dia akan bercakap. Kereta kata okey, bagi full, baru dia akan bagi full. Tapi charger DC pula lagi complicated. Dia boleh bercakap. Charger DC ada case kereta tak boleh charge. Okey, katalah kita ambil jangan ambil BYD, kita ambil kereta lain, kereta yang import recon, dia datang masuk Malaysia. Plug-in dekat charger rumah boleh charge. Plug-in DC tak boleh charge. Okay, so bila jadi benda macam tu, tolong pergi charger lain dulu. Jangan kata charger port rosak, tak. Pergi charger lain. Kalau charger lain boleh charge, charger tu tak boleh charge. Kebanyakan kes, charger punya infrastructure ni, diorang tak update software. Sebab lain kereta bercakap lain bahasa. Kalau dekat DC, dia akan guna protokol CAN bus dan juga protokol PWM. Hantar voltage, tarik voltage. Baru dia akan charge. So CAN bus tu akan bercakap. Sebab tu ada setengah charger. Kita tengok dekat sini dia akan nampak berapa kilowatt charging, berapa kilowatt output, kereta terima berapa input output. Nampak voltage tu semua. Itu daripada CAN bus protocol. So kebanyakan tu je lah. So charger pun ada maintenance. Charger ni biasa kena cuci dia punya lubang dia. Kereta pun kena servis sebenarnya. So institut mana yang ada kereta yang boleh charge, tolong pastikan cuci dia punya kepala charger dia.
Sama juga macam handphone. Kita kan kita kan tube kita punya connector type C apa kan? Sama. Itu salah satu maintenance lah kita mencuci charging port. Sekarang tak boleh tarik. Cuba tarik. Mencuci macam mana? Spray ikan lah. Contact cleaner boleh, spray. Okey, kalau nak spray angin boleh tapi pastikan angin tu kering. Jangan tarik tu. Itu kita buat untuk emergency saja. So sekarang ni kita buat untuk guna kunci. Oh, sepatutnya guna kunci. Kena unlock kunci. Kena unlock ah. Cara yang betul lah. Cara yang betul kita unlock ni tarik. Cari bila belajar unlock. Ni dah unlock. Dah unlock kan? Okay, unlock. Tak, tarik. Okey. Tentu lah. Ha. So, elak daripada orang nak belajar kita. Jadi kita unlock. Baik, ini sebab kita pegang kunci lah. Kalau tak, tekan je batu tepi ni. Otomatik unlock. Oh, tadi kau buat tekan unlock. Nak unlock pintu. Tak, memang sini. Kalau tekan sini, tak kena ada kunci kan? Okey, kalau tekan sini, kunci kena dekat. Kunci jauh sangat. Kunci jauh sangat tak boleh, dia takkan detect. Sama juga macam kereta biasa. Orang tak edar juga. Kalau kereta tu tidak lock, macam mana? Dia automatik akan lock charging port. Bila charging? Perasan tak tadi? Tak lock. Kereta tak lock. Semua pintu buka, tetapi dia dah lock charging port. Okey. So kita kena unlock pintu. Macam tekan butang kat pintu, dia akan cabut. Baru dia akan cabut. Baru boleh cabut. Okay, so ni dah settle. Okay, Azia. Azia. Wah, masuk. Baik, ni kau NFC kan? Ni kau. Ada dalam tu sentak kan? Serupa kunci. Oh, card lah? Access card lah? Kalau you tak mau pakai kunci, you pakai itu NFC card. Haa. Okay, so dia sama macam Tesla. Kan Tesla pakai kad macam RFID tu kan, kad NFC kan. So ni pun ada. Tap, dia unlock. Tap, dia lock. Sama lah. Kalau kad NFC tadi, dia makan modal. Nanti dia tak kata makan modal. Tak senggoh. Tak senggoh pelangi. So itu sajalah, ada soalan tak? So BYD kan dia punya design selalu mustard button kat tengah. Okay. Mustard button memang kat tengah. Okay, perasan tak Tesla dia tak ada skrin kecil kat sini. Semua skrin kat tengah. Sebab tu saya akan kata Tesla agak boring sikit untuk pemandu. Sebab apa yang ada kat depan ni semua kat tengah. So bila kita drive, kita nak tahu berapa persen bateri yang tinggal, berapa speed aircon semua. Kita nak tengok depan, bukan tengok tepi. Betul tak? So yang ni lagi efisien sebenarnya. Takkan kita tengok tepi je, orang lain nak main game ke apa, kan tak nampak notification kat tepi tu. So kita dapat semua kat sini. Ini accessory? Tak, original. Original. Kereta China, kebanyakan kereta China memang ada antara dia ada skrin kecil ni ataupun dia ada satu skrin kecil kat sini. Macam F1 punya steering. Dia akan tulis battery capacity, speed, temperature. Tesla semua. Macam F1 on start. On off kat tengah. On off button kat tengah. Kalau nak main tu tak off. Tak, dia takkan. Takkan Dia takkan. Bila kereta tengah jalan, okey, tengah nak tengok. Tengah hidup kan? Okey, tengah hidup dia takkan. Kereta tengah jalan takkan. Dia ada fail safe. Okey, so kita tengok Okey. Mai sini ya? Nah. Buka pintu dah, buka pintu. Semua di belakang pintu. Mai. Okey, rekod. Okey. Okey. Tengok dua-dua screen Okey, windows open. Okey, so kita tekan brake. Tekan. Dia on dua-dua screen sekali. So nampak tak, ini infotainment. Kita control aircon semua kat sini. Okay, nampak ni 0 km per hour, range dia boleh pergi 337 km, 80% bateri. Ah, 0 kW. Maksudnya penggunaan walaupun aircon tengah running, dia hanya guna 0 kW sahaja. Okay, aircon dia lambat sikit. BYD aircon dia lambat sikit. Dia bukan lambat sejuk, purpose dia lambat running. Sebab dia akan check sistem dulu, baru dia akan run. No. Run lah ni. Satu kilowatt. Haa, satu kilowatt nampak? Biasa dah on kan? Okay. Okay, sekarang kompresor dah on. Dua kilowatt. Sound system, cuba. Sound system Kata dah upgrade. Ini orang apa lagi best-best ada. Template daily ni. Tak payah lah. Screen ni. Kau ada dekat je lah. Yo.
ada bass sikit main lagu, kasi dia orang rasa. Okey. Nampak eh, aircon tengah running, dia hanya pakai guna 1 kilowatt saja. Ya, okey. Mana tahu ada lagu sedap sah, Bruno Mars ke apa boleh. Ni tengok boleh ada tak? Ni Spotify. Ah, ni Spotify. Spotify. Dalam kereta SIM card. SIM card. Eh? Ya. Ah, dalam kereta dah install SIM card. Oh, okey. Hasil ah, dah sini ah. Ni mic kod. Ni Wong Fei ah. Wong Fei ah. Okey, mana penting mic sama mic kod. Okey, dah lah. Nampak dia ada dua, volume untuk media, volume untuk guidance. Kalau kita nak guna apa semua. Ni tepi bila upgrade. Depan saja sebab dia dah pakai subwoofer. Satu kilowatt saja penggunaan kuasa dia. Yang ni adalah anti-collision. Maksudnya depan ada halangan nampak. Oh, ada orang. Tak minyak tak jalan lah. Tak, ini sebab sekarang tengah pee lagi. Pee lah. Nanya kat kawan ni sama. Rock song. Mana dia buka bass lah? Ha? Okay. Bass buka lah.